Halo, selamat sejahtera. Kita bertemu kembali. Okey, saya Sean daripada Blaster Mania. Sekali lagi kita akan buat unboxing untuk brand daripada JM yang memang bukan brand yang terbaru ataupun ada apa-apa update daripada JM ni. Cuma kita nak lengkapkan video seperti M4A1 sebelum ni. So hari ni kita akan perkenalkan JM Scar. Scar ni bukan Scar version pertama. Ini version kedua, artinya JM Scar V2. Dia tak tulis V2 tapi ini yang V2. Nanti saya akan ajar macam mana nak bezakan V1 dengan V2. Alright. So ni dia box untuk JM Scar V1 dengan V2. Cara ataupun item dia sama, cuma ada beza pada blaster yang ni. So V2 ni dia pakai gearbox Gen 8. Artinya dia punya gearbox dalam ni Gen 8 lah, seperti M4A1. Yang V1 dia bukan. Alright, so kita keluarkan apa yang ada dalam box. Blaster, bat. Memang special lah bat dia. Ni scope. Magazine dia kongsi lah, sama dengan ni JM M4A1 hitam. Dia sama je, dua ni boleh pakai. Lepas tu ada ini handle ataupun tripod handle, 2-in-1 tripod handle. Ada cermin mata keselamatan, ada sikit gel ball, ada botol, dan ada ni consider extender outer barrel. Dan ada satu bag. Kita letak kotak ni tepi dulu. Okay, kita susun sikit. So ini M4A1 V2. Dia punya bat, dia punya scoop. So kita keluarkan apa yang ada kat sini. Banyak juga barang dia. Satu je saya tak tahu apa yang ni. Sorry to say, saya memang tak tahu. Dan saya tak tengok lah review daripada reviewer yang lain apa benda ni. Mungkin saya akan tengok reviewer ataupun review orang lain. Dah dapat tu, nanti saya update kat description di bawah apa ni. Ataupun kalau korang tahu, tolonglah komen kat bawah ni apa benda ni. Serius lah, tak tahu. Okay, dia bagi bateri 7.4. So macam ni lah, bateri 7.4. Dia tak tulis apa-apa, tapi kita boleh tahulah daripada dia punya connector ni. Dan dia bagi ni USB. Kalau USB memang 7.4 lah. Okey, apa lagi? Muzzlehead. Ini consider magazine extender ataupun magazine protector. Dia ada bagi dua. So dia boleh masukkan kat bawah sini. Sama ada suka jenis yang lepeh macam ni ataupun suka macam ni. So kalau macam ni dia protect lah. One you release, kalau biasa kita release kita pegang kan. Kalau you nak cepat release, bagi dia jatuh, pop macam ni, dia protect lah magazine you at least. Okay, dia ada bagi pin. Dia ada bagi pin. Pin yang ni untuk ikat dia punya sebelah sini. Ikat dia punya bat kat sini. Sudah masukkan yang ni, kuncikan nut yang ni lah. Okay, nut dia bagi yang ni dia warna chrome lah, silver sikit, chrome. Kalau tak suka chrome macam ni, sebab macam tak mesh lah, tiba-tiba ni hitam ni chrome kan. Spray kan dia, bagi hitam. Okay, pin. Alright, ini boleh letak depan. Tuh, depan. Ya, yeah, depan. Ataupun kalau korang tak suka, masukkan saja terus ke sini. Okay. So, saya sukalah, saya bagi dia masuk sini ya. Ni boleh pusing dia lock. Dan ni kita masukkan ke depan ni. Nampak panjang kan? Alright. Sebelum kita pasang benda lain, ini dia punya scoop. Scoop dia memang consider dummy lah. Boleh nampak dia memang see through lah. Dan dia ada laser. Nampak? Laser. Plastik ringan je, tapi memang okay lah. Consider ada red dot. Kalau korang boleh nampak, kalau korang boleh nampak lah. Nampak tak? Ada kat tengah ni ada dot. Kalau boleh nampak lah. Alright. So kita try pasang.
Yang ni dia ada screw dia boleh ikat. Ni kita ikat kat rail dia supaya nampak lebih menarik. Okay, beginilah keadaan dia. Yes, sebelum itu, apa beza V1 dengan V2? Selain daripada kita buka, kita nampaklah gearbox dalam ni kan, Gen 8. Kalau tak, kita nak bezakan macam mana? Senang saja. Cara dia, you tengok. Kalau V2, dia ada carving. Artinya ni tulisan-tulisan sini. Ada carving. Kiri kanan pun ada. Nampak? Kalau V1, memang tak ada. Dia tak ada carving-carving tulisan-tulisan sini. Dia plan licin je. So, kalau nampak ada tulisan macam ni, tu V2 lah. Tapi saya pernah dengar ada bash yang V2 juga, tapi dia tak ada carving. Saya tak sure lah sama ada lagi ke tak bash yang macam tu. Tapi, kalau korang nampak ada tulisan, artinya V2 lah tu. Sebelum nak double confirm tu, buka lah gearbox ni kan. Okay, dan sekarang kita masukkan bat. Bat ni dia ada pin, boleh release. Dan ni dia punya, tempat bateri lah, connector. Nampak ni ada lubang kan? Nah, masukkan dulu. Lepas tu click in. Sini, macam ni. Sepatutnya kita kena masukkan pin kat sini lah. Dah masukkan pin, dia release kat ni. You tekan, dia release. Dia boleh, sebenarnya dia boleh fold. Dia memang boleh fold. Fold artinya dia lipat lah. Dia boleh foldable macam ni. Dia boleh fold. Tapi you nampak lah wire kat sini. Tak cantik kan? So, kita tak nak lah foldkan dia. Kita buatkan macam original balik. Sebab saya tak nak letak pin, sebab pin tu dia ketat lah. Dan tempat bateri dia di sini. Tempat bateri dia di sini. So, kita masukkan bateri. Bateri dia memang macam ni lah sesuai. Kalau yang jenis tubing panjang memang tak sesuai lah sebab dia sini pendek. So, macam ni lah. Kita masukkan bateri. Bateri, okey. Sudah dalam tu. Okey, sebab tempat dia banyak, dia luas ke dalam tu. Boleh je you korang masukkan macam mana pun. Okey, dah. Dan sebab yang ni dia Gen 8. So, memang seperti M4A1, dia tak ada semi, ada auto saja. Ada safe, ada semi dengan auto, dan semi ni memang dia tak fungsi lah. Artinya semi ni pun dia auto, auto pun auto. Contohnya, boleh kata dia ada semi dengan auto, itu sajalah. So, safe memang tak boleh nak tekan. Kalau you letak semi, dia memang auto. Bunyi dia boleh tahan lah. Cantik sebab dia Gen 8 kan. Auto, sambil. Boleh dengar kan? So, itulah dia. Ini baru 7.4. Kalau korang masukkan 11.1 volt, lagi cun lah. Ni consider one of the best of the blaster jugalah. Sebab dia SCAR kan. Dalam banyak-banyak SCAR yang ada di market, JM V2 SCAR antara yang terbaik lah. Kalau SCAR yang lain, kurang sikit lah. Alright, so magazine dia seperti biasa. Dia masukkan jabo di sini. Kita pakai jabo size 7 ke 8 mm. So, masukkan. Release dia kat sebelah sini. Release button, tekan release. Alright. So, macam ni. Kalau nak pasang ni pun boleh. Handle dengan tripod. Kalau korang suka. Okay, macam ni. Tapi sebab ni dia dah tertahan kat sini kan, dia tak boleh nak berdiri macam tu. So, macam ni kita bagi tengok full. Macam ni. Kalau nak bagi dia diri untuk display, kena keluarkan magazine dulu. Baru macam ni. Magazine. Okay, cantik kan? Saya suka lah minat SCAR. Color pun okey, ada yang orang spray kan lagi cantik. So untuk FPS dia, sebab dia Gen 8 juga, so no point lah kita nak pergi
port FPS dia kan, dan ini pun bukan blaster model yang baru. So memang standard around dalam 230 ke 250 FPS. So itu memang standard lah bagi Gen 8 original yang tak ada modified lagi. Kalau dah modified tu mungkin dia boleh pergi lagi jauh lah. Dan kalau nak modified tu, apa yang patut kita buat? Dua perkara, seperti apa yang video kita dah buat sebelum ni. Tukar O-ring dengan tukar spring yang lebih tebal lah. Contoh 1.3. Kalau lebih daripada 1.3 tu, you kena modify. Mungkin motor tu kena bagi yang lebih power punya, ataupun gear tu bagi metal besi. Kalau tak, macam ni lah. Dah consider bagus lah juga. Okay, kepada sesiapa yang baru saja mengikuti channel kami, bolehlah sekarang klik subscribe button di bawah tu je. Tekan je subscribe. So apa-apa update kita akan bagi tahu, ataupun kita update atau kita uploadkan di YouTube, korang akan dapat lah first hand. Banyak lagi unboxing ataupun test fire ataupun apa-apalah info berkenaan dengan blaster, kami akan uploadkan di YouTube. Dan selepas di uploadkan di YouTube, baru kita akan pastekan link tu di page Facebook kami, iaitu Blasters Mania, BLASTERS, Blasters dengan ada S kat belakang, Manias. So artinya memang first hand di YouTube. Baru kita dah upload, kita pastekan link tu di Facebook. Artinya kalau sesiapa yang dah subscribe tu, memang korang dapat info first hand lah. So pastikan anda subscribe di channel YouTube kami, dan juga kalau boleh follow lah di page Facebook kami juga. Dan tak lama kemudian ni kami akan buat satu giveaway. Itu kemudian giveaway ni kita akan bagi kepada liker di Facebook dan juga subscriber di YouTube. Jadi pastikanlah anda submit ataupun subscribe, bukan submit, subscribe di channel YouTube kami. Dan itu sajalah untuk hari ini, unboxing JM Scar V2. Saya Sean daripada Blaster Mania. Thanks for watching. Bye.